Oye, ya pasó. No, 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 salto. No, no, se ha dado el equipo. No, mate. No, se ha dado. Atrás ni, no, se ha dado. Óptica. Ah, tú. ¿De cacha más si eres a tú? Como a ti. Hecho, tú no voy, tiene más a ti. Está a tu, sí. Bueno, tú. Exacto, exacto. No salto, no salto. Perdón, no. Mira, Pani, mira, Pani. No, no, no. Di belakang saya. Belakang gila. Bar, dia nampak bar. No. Bye. Dekat kontainer dia. No. Di belakang kotak ni. No, last one. Di depan dia. Lo, lo, lo. No. No. Satu, satu. No, satu sini. Satu belakang. Dia beli barang. Di depan. Headshot sudah woy. Satu. Dua, dua. Rumah kuning, rumah kuning, rumah kuning. Lock, lock 3, last one. Lawan dalam rumah, lawan dalam rumah. Kau sabar, kau sabar. Knock, knock. Satu. Sekarat yang dalam krono sekarat. Mana dia? Hah? Mana dia? Yang satu sini. Hah? No, last one, last one. Yang satu. Yang dua, yang dua. Satu hit. Ataka. Naik, dia bom, dia bom.
Van aquí. Satu sini. Knock 2. Eh, sini. Knock 2 sini. Satu. Derasnya. Knock 2. Belakang, Bar. Knock. Depan dia knock, tolong ya. Dia lawan lain squad sini. Satu. Dua. Lo. Oh. Tara. Satu squad. Swamp. Knock. Oh, rata. Oh, dia wall. Ada orang turun dari apa nih? Dari apa tuh? Ah, gila. Knock satu. Dapatin satu. Dapat next knock. Dua sini lo, Bar. Satu sini, Bar. Nomor dua, Bar. Dia belakang kota. Belakang atas bukit nih. Hecot sudah. Mati. Rata. Tolong. Kita ada kecantol, kereta. Dalam kipin putih ini ada. Satu sini. Knock.
belakang. Nosotros. Tolong lu sini, dua orang. Lo? Nomor dua. Double kill. No. Habis. Jangan keluar, Nok. Tolong spam. Kema. Kema pun, Nok. Nok satu, belakang. Belakang rumah ini satu orang. Hey, low ah belakang ni. Knock. Rata kah?